Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good afternoon again. Um to all of you who is um here um I mean our audience online specifically here uh, IM chat sekali ke berapa dah. Dah banyak dah universiti yang kami dah interview ni. Uh, so kali ni uh, dalam siri kali ni kami ada interview bersama dengan salah satu universiti di Pantai Timur. Eh di Pahang specifically. So, universiti ni adalah sebahagian daripada universiti yang kita kategorikan sebagai Univers Malaysian Technical University m Ya, you yang know, dia fokus universiti adalah terhadap bidang-bidang yang berkaitan dengan technical, engineering, vocational uh, So, um, universiti ni juga adalah antara universiti yang paling rapat dengan state government. In fact, universiti ni namanya telah disesuaikan dengan nama uh, the regent, uh, Sultan Abdullah Maka, uh, bersama-sama dengan saya adalah Profesor Dr. Yatimah Alias which is Naib chancellor untuk University Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah UMPSA. Uh, selamat datang, tu. Terima kasih. Ah, uh, bukan Datuk ya eh, profesor. <laughs> <lagi. laughs> profesor belum lagi insya-Allah. Belum lagi. Okey. So, uh, saya teruskanlah kepada kita punya soal jawab ya. Okay. Yeah. Um saya ingin nak juga hmm. nak tahu sebab ni antara universiti yang agak muda sedikit. Hmm. Uh, antara nama-nama UC uh, public ni rasa ini yang antara yang paling muda saya rasa. Emang, Amang tak memihak guys, Pak. So, boleh tak Profesor ceritakan sedikit sejarah penubuhannya dan juga pelan transformasi universiti ini sampai dia mencapai status sekarang? Okay, terutamanya hmm. uh, terima kasih uh, Syaril dan terima kasih kepada EM Chats Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, bismillahirrahmanirrahim uh, Alhamdulillah seperti yang Syaril maklumkan uh, universiti ini adalah Universiti Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah eh. hmm. kalau ikutkan sekarang dah berumur 23 tahun uh, dalam kalau kita lihat dia adalah universiti ke-16 universiti Aa. awam di Malaysia. Okey kena. Ah kita ada 20 universiti. Yeah. Jadi kita masih dikategorikan uh, barulah eh Baru, <laughs> uh. ke-16 eh. Masih muda. Masih muda. Yeah. Jadi sedikit uh, apa ni uh, sejarah perkenaan UMPSA sebenarnya dia mula dia mempunyai satu sejarah yang menarik juga dan penuh strategik juga eh. Yeah. Aa, di mana kita lahir sebagai dipanggil College University Kejuruteraan dan Teknologi Malaysia KUKTEM KUKTEM iaitu pada 16 Februari 2002. Okey. Dan pada masa itu memang uh, sebenarnya, apa ni, college university ni lebih kepada pendidikan tinggi teknikal dan kejuruteraan di Malaysia. Jadi pada masa tu memang keperluan negara lah untuk hmm. menghasilkan graduan eh, yang hmm. melihat kepada sektor perindustrian dan teknologi. Betul. Tapi setelah 5 tahun beroperasinya Nekuk Tem, hmm. uh, dia telah dinaik taraf kepada Universiti Malaysia Pahang pada masa itu iaitu dipanggil UMP BMP. pada 1 Februari 2007. Jadi kita lihat di sinilah memulainya pembangunan-pembangunan uh, modern kepada universiti dan juga Uh, di mana ada fakulti-fakulti uh, baru eh, okay. yang diwujudkan. Tapi Alhamdulillah pada tahun 2023, ke Duli Paduka Banginda Sultan Pahang, eh, Sultan Abdullah Yatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Al-Mahum Sultan Haji Ahmad Shah al Mustain Billah, nama dia panjang, nah, eh, nah, panjang. berkenaan dengan menamakan universiti ini sebagai Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah, hmm. iaitu berkuat kuasa pada 14 April 2023. Okay. Uh, jadi bermula daripada 2023 lah kita rebrand kepada UMPSA okay. Jadi uh, semasa UMPSA pada tahun 2023 terus berkembang di mana kita merupakan adalah salah satu universiti yang uh, saya bagi tahu tadi Malaysian Technical University Network dan alhamdulillah uh, uh, terkini sebenarnya UMPSC lebih menjurus kepada bidang kejuruteraan dan teknologi okay. yang mana kita berteraskan kepada TVET termaju hmm. uh, jadi UMPSC terkini mempunyai lebih kurang 17000 pelajar dan alhamdulillah uh, insyaallah kita pun akan adakan convocation kita yang ke-21 okay. yang mana uh, pada tahun ini kita ada lebih kurang 4200 uh, graduan ya Okay. 4,200 tahun ini. Yeah. Interesting. Yeah. Okay. So insya Allah lah perkembangan yang sangat pesat yeah. dan sangat strategik uh, sehingga kini di mana kedudukannya sangat baik. That's, yes. that's really interesting insight. Um, apa tu? Uh, so, dalam zaman sekarang lah kalau kita lihat teknologi disruptif, kemudian apa uh, attention economy macam orang jadi youtuber pun boleh buat duit. Okay. <laughs> so all of these dia dia teknologi itu sebagai dunia wahana lah bagaimana nak nak uh, apa perubahan-perubahan yang yang dinamism yang berkaitan dengan pendidikan tinggi ini ada juga implikasi dia bila bila apa ada disruptif dari segi ekonomi ni jadi bila universiti macam uh, universiti uh, Malaysia Pahang Sultan Abdullah ini uh, memfokuskan kepada bidang-bidang yang terkait dalam perubahan ataupun dalam era disruptif ni teknologi kejuruteraan inovasi dan sebagainya. Bagaimana UMPSA ni boleh memainkan peranan penting dalam membangunkan model insan tu yang berkemahiran tinggi dan juga yang paling important sekali adalah dia relevan kepada keperluan sebenar negara. Okey. Uh, kalau kita lihat eh, sekarang ni perubahan very dynamic. Eh? Yeah. Maksudnya daripada sehari-sehari kita nampak bagaimana perkembangan semasa dan keperluan masa kini. Eh. Terutamanya kalau kita lihat bila pelajar ni masuk universiti belajar, memang harapan mereka adalah untuk mendapat kerja, kejayaan. Jadi universiti ini sebenarnya memainkan peranan yang sangat penting sebagai game changer kepada perubahan ini. Hmm. Jadi kalau kita lihat untuk UMPSA yang seperti yang saya katakan tadi itu, kita, kita memberi pengalaman pembelajaran yang lebih kepada kemahiran dan pendedahan Uh, kepada masalah sebenar mm. utamanya yang berkait dengan masalah di industri ya. Eh? Ya yeah, betul. Jadi uh, kita tahu bahawa masa kini dengan teknologinya dengan uh, apa ni sisa maklumatnya dengan AI, IoT banyak-banyak perkara yang sebenarnya memerlukan perubahan yang sangat cepat yeah. eh? jadi seiring dengan perubahan semasa dan sekeliling ni saya rasa peranan universiti sangat penting hmm. jadi kita sebagai sebuah universiti Mton dan kedudukan UMPSC yang sangat baik sekarang yang mana kita ada lebih daripada 800 industri sebagai partner kita Rakan 800? ya yeah. different industry different industry right. sebab kalau kita lihat di UMPSC walaupun kita kata menjurus kepada kejuruteraan teknologi tapi kita ada bidang awam bidang civil, bidang yes. apa bidang mechanical mekan dan dalam bidang tu ada sub-sub bidang Yeah. Yeah. Sebab tu saya boleh bangga dengan mengatakan bahawa kekuatan UMPSA adalah dalam bidang otomotif. otomotif Otomotif ni sangat besar Dan Alhamdulillah hari ni tadi semasa kita ada Higher Education Industry Summit Untuk kita okay. ni, meluncurkan MR, MRI 3 tu Yang mana UMPSA adalah teraju dalam bidang otomotif industri di Malaysia okay. yeah. So kalau kita lihat otomotif tu sangat luas Dia okay. ada sekarang ni terkini kalau kita lihat Bidang otomotif lagi lebih, lebih kepada EV EV, ya yeah, betul tanya dia pasal yeah. Jadi dia meliputi juga bagaimana polisinya Ethical on the road Macam mana kita buat apa Insurance dan sebagainya So it's bidang sangat luas Not only on develop uh, hybrid ataupun EV car yeah banyak-banyak benda-benda lain Jadi benda ni sangat luas Dan saya boleh katakan Alhamdulillah terkini UMPSC sangat bekerjasama dengan rakan strategik Terutamanya badan-badan yang mengiktiraf Okay. Ha, uh, sama dengan bidang otomotif Dan terkini kita telah menandatangani uh, perjanjian bersama dengan Institute of uh, Motor Industry UK Yang berbekalan UK. UK okay. Yang mana di situlah ada pengiktirafan recognition Kepada bidang otomotif yang sangat luas Bukan hanya kepada bidang EV atau hybrid konvensional juga. Jadi uh, perkara lah kita akan menjadi satu pusat latihan di mana staff UMPSA diberi latihan yang uh, mendapat persijilan yang diiktiraf oleh IMI. Faham. Jadi dalam konteks itu saya katakan itu ada otomotif. Ha. Tapi pada masa yang sama UMPSA juga melihat kepada perubahan semasa yang sangat memerlukan contohnya aero angkasa bina aero angkasa. Ya. Yeah. Jadi itu juga <laughs> dah mengetengahkan eh kita punya kepakaran okay. yang mana yang terkini boleh saya sangat banggalah uh, sebab perubahan yang sangat drastik yang kita buat tahun ni di mana kita ada rakan kerjasama iaitu hmm. industri daripada Pahang sendiri hmm. yang memang adalah uh, di bawah Alhamdulillah Tengku Sultan okay. uh, dia panggil Pahang Aero City Development yang Berhad oh, yeah. bersama dengan rakan strategik industri kami hmm. daripada UAE Okay. dan insyaallah apa ni kita akan um, kemaskan kita punya kerjasama ini untuk memperkuatkan lagi bidang angkasa ni di negeri Pahang bukan yang um, apa aerot ke yang ada dekat gambang tu aya yeah, jadi okay. kita kita uh, akan uh, itulah masih lagi dalam peringkat so this is the current development yang mana kita ada rakan strategi industri okay. sebab sebagai universiti kita perlu menguatkan talent seperti yang Syari bagi yeah, tadi yeah. yang berkemahiran tinggi yang diperlukan oleh industri dan sangat berkait dengan keperluan industri masa kini yeah. jadi selari dengan itu universiti juga menjadi game changer yang sepatutnya bertindak sangat pantas dan efisien mm -hmm. so dalam konteks ini saya boleh katakan bahawa pergerakan bersama industri ni kita akan untuk mendidik dan juga memberi talent Ataupun hmm. mengeluarkan talent-talent yang diperlukan oleh industri Betul uh, Jadi rakan strategi kami PACDB dan juga Kinsugi K2 daripada UAE ini Jadi kami akan bergerak bersama uh, untuk projek yang besar Dan insya Allah uh, kita harapkan uh, apa ni? bidang aeroangkasa angkasa ini Satu bidang yang uh, sangat relevan dan juga terkini hmm. untuk masa depan. Hmm. Tak lupa juga ya share satu lagi ya saya rasa saya kena share juga benda ni adalah kita kata bidang uh, apa ni uh, elemen nadir bumi REE. Nadir bumi. Nadir bumi REE. REE. Ha, Okey okay. okay, Sangat sangat penting untuk bidang semikonduktor ni. Ya yeah, betul. Jadi uh, UNTNSA sebenarnya ada ada pusat kerja malangan. Okay. Yang membuat peng uh, penyelidikan ya uh, bersama juga dengan industri ada ha. uh, mine corporation dan sebagainya so mining corporation juga adalah rakan strategi kita daripada Keli Selangor dan Kelantan ya dinas juga dinas juga sebab juga. Juga. Okay. Uh, dia ada um, Uh, uh, upstream, middle stream And okay. juga downstream Jadi kita tengok proses apa yang terlibat Bagi ke semua uh, proses teknologi Yang kita uh, ambil perhatian lah. Jadi ini juga salah satu aktiviti Kami di UPSA Yang mengeluarkan uh, talent-talent lah Untuk keperluan di industri di Pahang Dan juga insyaAllah di seluruh Malaysia Jadi this is part and uh, Aktiviti-aktiviti yang untuk cope dengan orang kata changes industry needs eh? dengan relevancy of the current punya so called skill set yes. yang sangat diperlukan oleh kerajaan pada masa ini. Because it's always dynamic kalau kita melihat kepulauan industri ni dia kalau katakan macam perubahan pedagogi, perubahan modul pembelajaran, lecturer punya tenacity, dia punya dia punya apa pengalaman dengan industri dan dia akan terpisah jauh daripada apa yang dikehendaki di oleh industri. I know that there's one thing dulu kami pernah just if I can share some anecdotes. Uh, dalam dalam kami punya misi untuk mengantar bangsa kan pendidikan tinggi Malaysia ni sometimes kita berjumpa dengan beberapa partner antarabangsa untuk untuk nak position Malaysia ni sebagai unique partner lah especially institution to institution there was one time kita berjumpa dengan this German punya university I don't remember the name for the life I'm trying to find the name of the university tapi dalam masa kami nak cuba nak map kan keperluan universiti dengan universiti mana ada dekat Malaysia dia sebut Dia dah ada dah 12 tahun kerjasama dengan UMP Saya macam What? Rupanya dah ada dengan Germany So when Datuk Apa Prof sebut tadi Yang kata Ada apa A center of excellence in automotive Ada ada pengalaman yang berkaitan dengan apa um, EV dan sebagainya I think that marries into Apa yang um, You know Apa yang yeah, The testament from From industry in that sense So it's really exciting to know Yang ada in the, uh, University di Malaysia Yang sebenarnya that serious dalam meletakkan agenda teknikal ni ke hadapan tanpa mengira lah cerita pasal ranking ke apa sometimes benda tu jadi secondary the substance ni lebih penting sure. and you I mean saya 44 tahun kot universiti baru tu 3 tahun <laughs> lagi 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 muda daripada saya Ni okay. macam mana eh kalau kita cakap pasal mengenai tu macam UMPSA sendiri okay. nak pupuk budaya inovasi dan juga penyelidikan berimpak tinggi ni. Okay. So macam tadi yang yang yang, yang uh, prof sebut tadi nak memastikan bahawa menyelesaikan masalah sebenar masyarakat. Betul. Apakah apakah perkara yang dilaksanakan oleh MPS tu memastikan bahawa boleh memupuk budaya inovasi dan penyelidikan ni kepada uh, uni universiti supaya um, that forgotten third mission of university tu tercapai objektif kita ada selari dengan dengan ini Okey, Syarif eh kita ni dekat dewan dipanggil International Arena eh. Ah, yes. uh, jadi saya rasa uh, this uh, uh, apa ni in, apa ni pengantara activity ni sebenarnya telah berlaku terutamanya okay. di YMCA. Saya sangat bangga kerana uh, apa ni YMCA ni adalah salah I think the only university eh yang ada signature program what we call it dual degree program which is for undergraduate Okay. Yang seperti yang Syarina nanti ah, tadi itu ah. tu. Sebenarnya kita dah dah 15 tahun rakan kerjasama. 15 tahun 15. ni 15 tahun. We are celebrating kita punya 15 tahun dengan uh, German University. Entah yang itulah kot. Ya, Karlsruhe. You know, a few ah, university lah. Ah. Yang insya Allah kita pun akan ada, kita panggil Nexus Night nanti. Uh, dua, uh, malam esok sebenarnya. Malam esok? Ya, yeah, yeah. yeah. di mana kita jemput uh, ambassador German eh, uh, di Malaysia. Dan untuk celebrate kita punya 15 years anniversary. So this is why kita offer program dual degree program yang Terus yang asalnya bermula dengan otomotif. Okay. Ha, jadi di situlah sebenarnya saban tahun ya, ha. kita ada kumpulan pelajar yang membuat dual degree program Yang mana dia spend time juga di Germany Terutamanya kita menggalakkan Bila dia spend time di Germany Lebih kepada industri di Germany mm -hmm. Jadi berbalik kepada yang Apa namanya tu Yang Syadina nyatakan tadi tu Di sinilah apa ni Dipanggil exposure ataupun Mereka kena lulus dalam satu dalam bahasa Bahasa Jerman eh okay. Dia kena mencapai uh, tahap uh, B1, B2 macam tu bahasa Jerman dan pada masa yang sama uh, Dia kena lulus semua exam-exam kita lah Dan hmm. juga apa pendedahan industri yang kita bagi pada pelajar And pada masa yang sama juga Kita ada flying lecturers from Germany coming to UMPS I see Ya yeah. So jadi uh, uh, kolaborasi strategik ini sebenarnya Saban tahun kita masukkan kerajuan yang sangat baik jadi setelah kita melalui program dengan Germany uh, melebihi tujuh tahun, lapan tahun, hmm. kita mula bergerak kepada negara lain. Hmm. Dan uh, pada masa itu sebenarnya pembangunan real kereta api, ECRL eh, di Pahang, di okay. eh, ha. mana di situ kami diberi uh, so-called tanggungjawab lah untuk apa ni macam tadilah saya katakan untuk uh, so called offset program untuk hmm. kita bina talent di negeri Pahang hmm. hmm. dan bermulanya dekat situlah yang PSC bergerak ke arah dual degree dan bidang real juga okay. yang mana rakan partner strategik kami adalah daripada China iaitu Beijing Yingtong oh my god yeah. so kita bergerak oh. the next level eh apa hmm. ada program Dual degree dengan Beijing Yingtong hmm. yang di situlah kita ada first cohort yang telah graduate Last year hmm yang mana saya boleh bangga mengatakan 100% lah dapat kerja dengan ICRL 100% Yes Kita ada 45 graduan Semua diambil oleh ICRL okay. okay So ICRL dan juga MRL lah So called MRL uh -huh. Dan juga CCC eh. Jadi kita nampak Di mana graduan-graduan Yang mendapat pendedahan Terutamanya uh, cross the border Kita ah, katakan ah, eh, ah. Dua At least dua negara lah Malaysia dan juga Rakan partner hmm. Mereka ni memberi nilai tambah hmm. Untuk daripada segi Graduan employability tu Dan kita dapati bahawa Ini sangat-sangat uh, Menarik Eh, Dan hmm. kita ada juga badan-badan penaja yang menaja uh, pelajar ni untuk okay. dapat scholarship. Jadi uh, kita teruskan seterusnya langkah kami kami pergi ke juga Kazakhstan. Oh, Kazakhstan. So, Kazakhstan. So Kazakhstan di mana kita ada bidang bioteknologi. Bioteknologi ni sebab di UMPSC kita ada uh, uh, pusat penyelidikan yang memberi impak juga en bioaromatic. Okay? okay. Jadi kita ada apa ni bioteknologi dengan uh, uh, Kaznaru East Agriculture University di Kazakhstan dan kita juga ada dual degree dengan mereka. I see. Uh. Dan yang terkini sebenarnya dalam bidang computer science ni Kita nampak keperluan mereka dalam bidang ini untuk mendapat degree Kita proceed kepada satu universiti di Korea pula Jadi kita studi kita ada empat country yang kita buat dua degree program dan kita sangat apa ni menggalakkan ya calon-calon di luar sana kalau mungkin ya kalau berminat sebab bidang ni adalah bidang engineering dan juga teknologi yeah. yang mana bukan hanya kita dedahkan kepada kognitif ataupun knowledge kita juga bagi apa apa dedahan psikomotor ataupun lebih practical hmm. based Hmm. Uh, dan mana dekat sini lah kita Ada program-program juga kita embed WBL, Work Based Learning yeah, Yang mana dia spend masa di industri Jadi kalau kita lihat ekosistem ini sangat uh, Memberi nilai lah saya rasa Menilai impact, sangat. selari dengan Keperluan negara hmm. dan insyaAllah Sebagai sebuah universiti hmm. awam hmm. Yang uh, sangat menekankan Penghasilan uh, gajuan yang berkualiti tinggi hmm. uh, Dan kami percaya bahawa Usaha yang kami buat ni Alhamdulillah Telah mendapat pertirafan di peringkat Southeast Asia Yang kita panggil Asia Pacific Accreditation eh uh, hmm. commission system Commission communication center di mana kita dapat uh, status goal eh jadi hanya satu universiti yang uh, TVET saja yang mendapat pengiktirafan APACC. Okay. Ha uh, jadi uh, benda ni diiktiraf sebenarnya. Jadi kita merasakan bahawa Program yang kami tawarkan di UMPSA ni uh, sangat-sangat baik kualiti Dan saya percaya dengan kualiti uh, pensyarah-pensyarah ni Kita dapat lihat daripada hasil-hasil pendidikan yang saya katakan tadi Bagaimana hmm. kita bergerak bersama industri Sebab pelajar kita memang kena dapat pendedahan Mesti pendedahan industri yeah, yeah, yeah. Jadi di samping pelajar, pensyarah juga Sebab tu kalau kita lihat di UMPSA kita menekankan hubungan industri kita uh, Kita nak sustain Sebab tu Alhamdulillah lah, tahun ini KPT memberi kepercayaan kepada UMPSA untuk menjadi rakan strategik untuk mengendalikan program Higher Education Industry Summit bersama dengan 14 universiti awam yang lain yeah. bekerjasama. Jadi ni ongoing sebenarnya saya back to back. FI, kan. Ya. Yeah, yeah, so betul saya betul. back to back. Jadi tadi baru dilancarkan alhamdulillah kita ah, bawa ada speaker daripada luar negara daripada okay. USA daripada France. So kita dapat berkongsi banyak berkenaan dengan yeah. current trend dalam industri dan juga bagaimana kita bertukar-tukar pendapat supaya program FOI yang yeah, dibawa oleh KPT ini memberi satu impact lah dan yeah, yeah. uh, kita lihat bagaimana government, industry uh, dan juga universiti yeah, bergerak bersama untuk memberi impact yang baik kepada masyarakat InsyaAllah Asli apa yang Prof sebut tadi tu memang gagasan um, TNI tu nampak lebih mat, dah matang lah basically mm. considering tu because you see uh, it's always sexy for lack of better word untuk nak jual uh, keunikan belajar di Malaysia ni kalau katakan Malaysia ni dipositionkan sebagai satu springboard untuk dia belajar ke negara lain. So bila ada usaha sama dengan, dengan negara macam South Korea <coughs> dengan uh, apa uh, Germany, mana ni? Japan kan? And uh, Germany, China. China, all of this, Kazakhstan All of these countries yang sebenarnya boleh diorang nak ke sana. Ah uh, tapi sometimes ayalah uh, ada uh, visa regime ke ataupun mungkin program articulation tak sesuai cost dan sebagainya. So I mean I'm going to use this whenever I go international. <laughs> nak okay, bercerita so berkenaan dengan, sure. dengan how UMP boleh menyelesaikan UMPSA boleh menyelesaikan masalah terbesar mereka dalam segi akses untuk belajar di negara-negara negara tersebut. Because you get the same quality and you get two degrees one from Malaysia one from Germany dalam bidang yang sangat-sangat mereka nak Correct. which is automotive, EV you will get industry related, industry relevant punya courses Correct. then you will have one foot in the door dapat industri Betul. Kind of Betul. I think that's why um, this kind of discussion dia, dia tak ada memberi keadilan kalau setakat cuma setengah jam kita berjumpa Betul. macam tu Yeah, that's why nanti kemudian <coughs> I mean, because kita dekat kawasan masa, kita terpaksa hentikan di sini Tapi pada masa akan datang, bila kami dah set up kami studio nanti kami sure. akan ajak nanti uh, Prof datang InsyaAllah Mungkin okay, pada waktu tu Prof dah datuk Jadi saya eh, tak atas eh, lah. <laughs> datang Untuk kita nak articulate benda tu okay. dengan lebih mendalam yes. Kalau ada Insya something Allah. visual yang kita boleh nak support Kita support boleh. sekali boleh. Untuk kita nak ceritakan kepada kita punya audience okay. So uh, demikian uh, daripada um, uh, Profesor Yatima uh, Knight Naik Chancellor University Malaysia Pahang Sultan Abdullah YMPSA. Terima kasih banyak Sehingga berjumpa lagi Hey <laughs>